Ya, kita kembali lagi untuk mengikuti satu segmen wawancara bersiaga untuk masa depan. Sudah kami bawakan ke studio dan hadir pada hari ini Yang Mulia Tuan Muhammad Adi Zaki bin Haji Matasim. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi Apa khabar hari ini? Sihat? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Ya. Baik, Tuan, untuk segmen Raudah Hati kita pada hari ini, mungkin terlebih dahulu diberikan sedikit penjelasan apa maksud Raudah Hati berkenaan. Ya, alhamdulillah, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqani fa huwa yahdin walladzi wa yut'imuni wa idza maritu fa huwa yashfin. Wassalatu wassalamu ala rasul amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah, segmen tadi ini bertajuk Raudah Hati ya. Jadi apa dia makna Raudah Hati ini? Raudah maknanya ialah taman. Tadi pun maklum tu, taman. Kalau riyad maknanya taman-taman, banyak taman. Jadi Raudah Hati adalah taman hati ataupun taman di dalam hati. Jadi biasa kita dengar tu ada taman dalam hati. Ada apa nama? Ada taman. Dalam hati ada taman. Jadi apa huraiannya sebenarnya taman dalam hati ini? Ada dua huraiannya. Pertama sekali ialah seseorang yang kita nampak ia serius, macam nampak bengis, nampak garang, tetapi hatinya agak lembut. Maknanya ialah ia punya hati itu tidak sekasar ataupun tidak segarang rupanya. Ia seorang pengasih, ia seorang penyayang, hatinya lembut. Walaupun nampak garang, serius dan sebagainya. Itu pertama. Yang kedua ialah seseorang yang ada hati yang mudah simpati dan empati. Mudah rasa baik sangka, mudah tidak berdendam, tidak mau berdendam, mudah memaafkan orang. Jadi dalam hatinya ibarat taman lah. Ceria. Ceria dan juga meriah, ataupun orang indah mudah untuk bersedih, dan mudah untuk berdendam, dan mudah untuk bermusuhan dan sebagainya. Jadi sesuai kepada sesuai kepada sifat ini kepada para kaunselor dah. Artinya seorang kaunselor itu antara ciri-ciri seorang kaunselor itu ialah ia perlu ada rasa simpati dan empati. Jadi apa beza antara kedua ini tadi, simpati dan empati? Simpati ialah perasaan. Kemudian empati adalah rasa. Jadi apa beza antara dua itu? Rasa dan perasaan. Mungkin kalau simpati maksudnya macam saya bersimpati dengan Muammar macam itu. Tapi kalau empati saya mengetahui bagaimana rasa Muammar sekiranya. Jadi itu beza rasa dan perasaan. Jadi kalau kita ni biasanya merasa perasaan kita ni saja kepada orang lain, kita rasa kesian, biasanya rasa kesian lah. Kita ni akan mungkin mengulurkan derma atau bantuan dan sebagainya, rasa kesian saja. Tapi kalau kita ni rasa empati, maknanya kita ni dapat merasa. Sesuai dengan beza tadi rasa dan perasaan. Kalau kita ni merasa, contohnya sakit, kita ni rasa sakit. Dicucuk, rasa sakit. Cedera, rasa sakit, itu rasa. Kalau perasaan cuma tadi merasa, perasaan artinya kita macam menyangka, mungkin ya susah, jadi dibantu. Jadi itulah bezanya. Jadi antara empati dan simpati. Jadi kalau seorang kaunselor tu mempunyai satu perasaan simpati dan empati, lebih kepada empati, yang dapat menyalami dan merasai, itu adalah sifat seorang kaunselor yang patut diamalkan ataupun ditanamkan untuk mempraktikkan kaunselingnya tu. Jadi alhamdulillah dalam segmen Raudah Hati ini ialah kita bicara tentang peluang untuk membicarakan tentang pengalaman kaunselor umpamanya dan motivasi untuk orang awam supaya kita ni lebih rasa hati kita itu macam ada taman. Jadi itulah Raudah Hati sebenarnya. InsyaAllah. Jadi sebenarnya tertanya-tanya Juni Tuan, kita ni bercakap mengenai simpati dan empati ni. Empati ni dapat kita dididik rasa tu. Kalau simpati memangnya orang kita ni semula jadi. Empati dapat kita dididik ataupun memang ada sudah had-hadnya untuk setiap individu. Biasanya empati ni ada dua lah. Artinya kadang-kadang ia semula jadi juga. Ia boleh merasai. Yang kedua ia tarbiyah. Tarbiyah itu makna ia kena membiasakan dirinya, kena belajar. Macam contohnya seorang yang mau terlibat dalam bidang profession counselling, umpamanya psikologi, counselling sebagainya tu, maka ia kena belajarlah. Ia mungkin ada perasaan macam itu, tapi ia mungkin kurang mendalaminya, maka ia perlu lagi mendalaminya, maka ia kena belajar dan juga menterbiah. Yang penting menterbiah. Menterbiah di sini adalah ia kena membiasakan dirinya. Membiasakan dirinya
mendidik dirinya untuk ada sifat itu. Sama macam juga kepada kalau kita naik kepada sifat-sifat baginda Rasulullah SAW yang 4 sifat tadi itu, siddiq, amanah, tabligh, fatanah itu. Kata untuk kita ini menerapkan dalam sifat 4 tadi, kita kena menterbiah. Amanah itu macam mana? Kena terbiah. Betul. Kadang-kadang ada kebanyakannya pada semula jadinya mungkin ada yang ada amanah, ada yang tidak ada amanah kan, mudah berkhianat. Tapi untuk belajar cara amanah itu tadi kena menterbiahkan diri dah macam tu, jangan siddiq, berkata benar, sifat benar dan semuanya itu kena terbiah. Bila diterbiahkan, nanti dibiasakan, maka insya-Allah akan menjadi kata ni punya pakaian lah, yang kata dibawa ke mana-mana, kita pakai ke mana-mana kan. Itulah sifat-sifat yang perlu kita ni adalah mungkin ada arah kita ni juga sifat itu, tetapi perlu lagi diasuh lah. Ibarat parang ia sudah ada tajam, tapi diasah lagi. Untuk ditajamkan, lebih tajam. Begitu itu kebiasaan kita. Jadi biasa. Baik, untuk tajuk kita pada hari ini mengenai segmen Raudah Hati, ya Tuan bercakap tadi ataupun menyentuh tadi tentang bersiaga masa depan. Tadi dikongsikan, ditanyakan oleh Nadira sendiri apa makna bersiaga, dan mungkin setiap orang mempunyai pengertian yang berbeza. Bagi Ustaz sendiri ataupun bagi Tuan sendiri, bagi segmen Raudah Hati kita ini, apa maksudnya bersiaga tapi untuk masa depan? Ya. Bersiaga kebetulan kita tadi sudah baru ini menyambut hari belia. Jadi dia bersiaga untuk masa depan. Jadi kita ambil topik ini untuk bersiaga ini untuk semua peringkat, semua. Daripada peringkat remaja, peringkat anak-anak, peringkat remaja, peringkat belia, peringkat bahkan kepada peringkat orang sudah pencen pun sebenarnya patut bersiaga juga. Kenapa kita berpegang pada satu ayat daripada Al-Quran yang ada menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa bataghi fi ma atakallahu dal akhirah wa la tansa nasibaka min dunya. Surah Qasas ayat ke-77. Allah mengatakan kamu hendaklah ambil peluang apa yang Allah berikan kepada kamu untuk mencapai hari kiamat dar akhirah. Tetapi pada masa yang sama jangan lupakan kamu punya nasib kamu ataupun kamu punya aktiviti yang ada di dunia ini, bekerja macam-macam yang kita buat, ambil peluang persediaan untuk bersiaga sebenarnya. Jadi ulama menghuraikan apa katanya isti'mal ma wahabakallah, mempergunakan semua sekali apa yang Allah berikan kepada kita ni yang ada di dunia ini, minan mal, daripada harta benda dan sebagainya, tenaga dan sebagainya, fi ta'ah rabbik, untuk ketaatan wa taqrib kepada Allah SWT, dan untuk apa, yahsil laka biha asawab fid dunia wal akhirah, untuk mencapai matlamat, mendapat ganjaran dunia dan akhirat. Jadi kalau kita bekerja contohnya, apa hasil yang kita dapat? Gaji kan, gaji ataupun bonus. Kemudian kalau kita beramal, apa yang kita dapat? Pahala. Jadi Allah mengajarkan daripada tadi dalam ini ialah untuk bersiaga tu ialah dua aspek, dua keadaan sekarang dan untuk masa depan. Jadi jangan lupa nasib kamu di dunia, tapi bersiaga juga. Jangan lupa juga untuk nasib kamu di dunia ini, bersiaga, dan juga jangan lupa juga untuk tujuan mencapai matlamat akhirat. Jadi gunakan, kata ulama, gunakan isti'mal, apa yang digunakan untuk apa yang kita dapat di dunia ini semua sekalinya, tenaga, masa, harta benda semua itu untuk takrib, untuk hampir kepada Allah Ta'ala, dan untuk mencapai ganjaran dunia. Di dunia ini dapat gaji, dapat ganjaran, dapat apa bonus dan sebagainya, dan juga untuk mencapai pahala, mendapat pahala kurniaan Allah di akhirat, dapat jannah. Jadi ini yang disarankan oleh oleh ulama. Jadi siaga itu sebenarnya lebih jauh, bukan hanya bersiaga, mungkin ada orang buat perancangan setahun, 2 tahun, 5 tahun, tapi sebenarnya lebih jauh lagi. Sebetulnya dalam Islam, contohnya apabila orang nak berkahwin, persiagaan awal itu bukan hanya persiagaan dari segi kemampuannya untuk memberi nafkah dan sebagainya, tetapi Rasulullah mengajar, kata Rasulullah apa? Cari pasangan kamunya, pertama yang keturunan yang baik, kata Rasulullah. Kedua yang ada kewangan yang baik, artinya ia punya keturunan baik, kewangan yang baik, dan juga rupanya yang baik, dan juga iman yang baik, agama yang baik. Maka Rasulullah mengatakan pilihlah yang agama yang baik, iman yang baik. Maka insya-Allah kau akan untung di dunia dan juga di akhirat. Atau persiagaan. Sudah diajarkan begitu. Orang mau kahwin, apatagi hal-hal yang lain. Contohnya anak umpamanya, kita didik. Sebab tu ada pepatah mengatakan melentur buluh
biar dia rebong. Jadi kita melontaran anak. Jadi dalam konteks ni bekerja pun macam itu juga. Pertama-tama persiapan kita ni adalah kita ni kena memasang niat yang baik. Jadi bila kita ni sudah tahu apa matlamat kita ni, niat yang baik, apa matlamat untuk bekerja, bukan hanya untuk mencapai gaji ataupun bonus dan sebagainya itu, prestasi yang baik dalam bekerja, tetapi kita ni mau dapat pahala dan ganjaran sampai ke akhirat dapat pahala tu. Jadi itulah yang mau kita ni ambil dalam bentuk bersiagaan ya. Artinya dua perspektif yang di dunia dan juga untuk akhirat. Betul. Apa yang dapat dipelajari juga daripada perkongsian Tuan itu tadi, perlunya ada kita ni keseimbangan. Seimbang, ya. Perlunya kita ni ada keseimbangan, terutama sekali dalam kita ni bersiap siaga. Bukan sahaja kita ni bersiap siaga untuk hari ini, tapi untuk masa depan juga. Dan bukan juga kita ni itu bersiap siaga untuk masa depan sahaja, tapi kita ni lupa akan masa kini. Jadi keperluan untuk kita ni ada keseimbangan, dan keperluan juga untuk kita ni ada termanya tadi, isti'mal, untuk kita ni mempergunakan, memaksimalkan apa jua nikmat yang masih diberikan kepada kita ni, bagaimanakah kita ni memaksimalkannya. Itulah sedikit sebanyak perkongsian daripada Tuan tadi, dan juga tertanya-tanya juga untuk sifat, apa sebenarnya sifat yang dapat diterapkan ni Tuan untuk siaga masa depan ini. Ya, alhamdulillah. Ya. Selain daripada kita ni berpegang kepada sifat yang pernah diajar, yang dia ada pada baginda Rasulullah SAW, sifat amanah, sifat siddiq, sifat tabligh dan amanah, siddiq, tabligh, fatanah itu, semua sekali itu empat sifat tadi itu. Kita ni juga ada perlukan pertama sekali perubahan siaga untuk berubah dari segi niat. Pertama-tama niat, setkan niat yang baik. Kerana selalu men-set ataupun reset semula niat yang baik. Kenapa aku bekerja contohnya? Kalau dalam konteks dalam warga perkhidmatan awam, kenapa aku bekerja? Dalam konteks untuk bersiaga masa depan ini, apa matlamat kita untuk kita mau capai pada masa yang akan datang? Bukan hanya setakat 1 tahun, 2 tahun, 5 tahun, bahkan sampailah bila-bila insya-Allah. Ibarat orang orang mau pergi ke satu destinasi, kalau ia tidak men-setkan ke mana destinasinya ia akan mau pergi, maka apa akan jadi? Dia akan membuang masa. Jalan-jalan dah tahu ke mana. Membuang tenaga. Akhirnya entah ke mana. Dia sampai ke tujuan. Jadi kena setkan riset minda kita ni. Niat kita ni tu. Innamal a'malu binniyat. Setiap pekerjaan ada niat masing-masing. Kemudian siaga dari segi mental siaga dari segi mental. Maknanya kita ni kena menambah ilmu, persiapan untuk menambah ilmu. Sekarang ni kita ni zaman globalisasi, zaman IT dan sebagainya tu, kena bersiap sedialah untuk menghadapi apakah lagi teknologi yang akan datang. Kita ni belajar, sentiasa mau belajar, memperbaharui ya. Kemudian siap siaga dari segi emosi kita ni. Ini penting emosi ni ya. Macam tadi yang ditanya oleh kita tadi awal tadi, tarbiyah itu penting. Tadi sudah terasa macam itu. Tadi ada mungkin ada rasa simpati, rasa empati dan sebagainya, rasa ada amanah, rasa ada benar dan sebagainya itu, maka ditarbiyah lagi, dibiasakan lagi. Ya. Sebab itu kata Rasulullah SAW, apakah kamu mau aku khabarkan kamu ada satu orang yang boleh masuk syurga dan sifat-sifat 4 yang diamalkannya? Sahabat kata maunya. Apa sifat itu? Pertama sekali ya Rasulullah, hayyin, layin, qaribin, sahlin. Orang yang sentiasa berlemah lembut, tidak berkasar, sifat berlemah lembut. Orang yang sentiasa bersilaturahim, orang yang sentiasa mempermudahkan urusan orang lain, tidak menyusahkan. Sifat lemah lembut maknanya tidak berkasar semua orang, tidak mudah marah-marah. Sifat lain tidak mudah bercakap. Pertama tadi sifat dari segi luaran, perangai ya, anda mudah akan berdendam, anda mudah akan berkelahi dan sebagainya itu. Yang kedua kata-kata. Ada orang anda mudah berkelahi tapi kata-katanya kasar. Betul. Jadi kena ubah sifat kepada kata-kata yang lembut, baik dan sebagainya, tidak mudah kasar, tidak mudah mencaci dan sebagainya itu. Yang kedua mudah bersilaturahim, hampir mudah mesra. Kemudian sahlin maknanya mudah mempermudahkan urusan orang lain. Jadi kalau tadi ada sifat 4 tadi ini, kata Rasulullah SAW, ini adalah calon-calonnya untuk orang masuk ke syurga. Jadi kita akan amalkan sifat ini, terutama bagi kita ni warga perkhidmatan awam, kita ni berurusan sama orang ramai contohnya. Kita ni ada penampilan yang baik, jangan sampai macam tadi rupanya
garang. Dia kan berani orang bertanya, garang orang tu. Dia berani bertanya, ada kontak tu. Ada kontak-kontak untuk seorang tu nampak garang, dia berani kena muka penampil. Dalam hatinya ada taman. Mungkin nanti ada taman tadi, tapi itu tu lah. Kalau boleh kena kena apa nama ubah. Kalau sebelum ni ubah. Terbiah tadi tu, diubah. Jadi mudah mesra lah hatinya. Jadi mesra. Jadi bila bercakap pun jangan orang kasar. Apa urusan kita sini? Orang pun terkajut. Jadi itu lain, lamah lembut dalam berbicara. Kemudian mempermudah, kita mau macam mana? Boleh kami tolong. Jadi digait ataupun dipandu. Jadi itu mempermudahkan urusan orang. Apapun kita ni punya urusan sama orang ni, kalau kita mempermudahkan urusan orang lain, maka Allah akan mempermudahkan urusan kita ni nanti, insya-Allah. Kalau perkongsian Tuan tadi banyak menyentuh mengenai dengan kita ni harus bersiap siaga untuk masa hadapan. Bagaimana jua cara untuk kita ni ada keseimbangan, kita ni memberi sedikit ruang untuk kita ni bertawakal dan melepaskan. Maksudnya macam kalau dalam bahasa Inggerisnya indah terlalu rigid. Maksudnya dalam 5 tahun akan ada membeli rumah baru misalnya. Tapi kita ni macam mana mencari keseimbangan untuk mempercayai bahawa ada better plan kalau dalam bahasa Inggerisnya dan untuk kita ni bersiap siaga. Macam mana kita ni akan dapat mencari keseimbangan tersebut? Sebetulnya ada seorang sahabat pernah berjumpa dengan seorang sahabat yang lain. Kemudian ia terlampau banyak beramal ibadah. Ya, sahabat ini menagur. Kata sahabat ini, inna li rabbika haqq. Wa bi nafsika haqq. Wa ahlika haqq. Sesungguhnya kepada Tuhanmu ada hak. Kepada dirimu pun ada hak. Kepada keluargamu pun ada hak. Jadi kalau ini beribadah, memang itu hak Allah untuk beribadah. Tapi dia ni perlu ada istirahat. Kena berehat. Keluarga tadi pun ada keperluan. Kena dilayan. Jadi itu satu keseimbangan yang diajarkan oleh sahabat ini dan dia diajuk kepada Rasulullah mengiktiraf. Jadi kita ni balik kepada Rasulullah punya perancangan contohnya. Bila Rasulullah mau berhijrah, Rasulullah ada perancangan, bukannya terus-terus keluar. Aku terima hijrah terus kanunya. Ia ada plan A, plan B dan seterusnya. Kalau kita ni dihalang macam mana? Kalau ada halangan macam mana? Plan A apa, plan B apa? Jadi ada Rasulullah merancang semua sekali. Sebab tu Rasulullah boleh saja meminta kepada Allah Taala, turunkan ya Allah borak kepada aku mau berhijrah. Tapi kenapa Rasulullah berhijrah sama sahabat yang berjalan kaki pergi ke Madinah, singgah ke gua dan sebagainya, banyak sempat disinggahnya. Kerana Rasulullah ada perancangan. Ada halangan, ada rancangan. Jadi kita ni kena seimbangkan ni kepada dua perkara lah. Artinya kalau kita ni ada beramal dengan amal mencari ridha Allah Taala, kita ni pun memohon kepada Allah Taala untuk diberi kekuatan, taufik dan hidayah. Supaya kita ni dapat sentiasa kuat untuk menghadapi apapun duga-dugaan. Yang kedua, memanglah perancangan yang biasa manusia. Kita ni biasa merancang lah. Tempoh 5 tahun nanti mau, kita ni buat dan sebagainya tu. Jadi ini dua perkara ni yang penting lah. Usaha dan juga akhirnya kita ni bertawakal dan berdoa dan bertawakal. Kita ni berusaha, kemudian kita ni bertawakal kepada Allah Taala, di samping tadi berdoa, banyakkan doa dan usaha. Jadi seimbangan itu di sanalah sebenarnya. Keseimbangan di dalam kita berusaha dan bertawakal juga. Baik, alhamdulillah. Baik, kita ucapkan terima kasih kepada narasumber kita untuk segmen Raudah Hati kita hari ini, bersiaga masa depan, bersama dengan Yang Mulia Tuan Muhammad Zaki bin Haji Matasim, Kaunselor Bahagian Perkhidmatan Kaunseling Jabatan Perkhidmatan Awam. Terima kasih Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.